Di Ipoh, rata-rata masyarakat juga setuju agar semua pihak mendapatkan maklumat yang sahih daripada sumber yang betul mengenai wabak coronavirus. Macam kita sebagai masyarakat, kalau kita dapat info tu jangan terus kita sebarkan melalui Facebook ataupun Twitter ke apa-apa pelbagai. Kita siasat dulu sama ada benda tu betul atau tidak, sebab dengan cara kita sebarkan benda yang tak betul membuatkan masyarakat jadi takut untuk keluar, takut untuk pergi ke mana-mana. Nak percaya pun kita pun tak tahu, sebab dia berdasarkan daripada orang je kan. So kalau kita nak tahu lebih lanjut, kita kena pergi daripada Kementerian Kesihatan, tengok berita-berita, jangan percaya sangat pada media sosial lah. Saya rasa better dengar daripada berita satu, dan juga apa-apa berita terkini dengan daripada kementerian lah yang lebih sah pasal penyakit yang ni lah. Nasihat saya, janganlah menyebar perkara-perkara yang belum tentu kesahihannya. Kerajaan kena ambil langkah-langkah awal untuk menyekat daripada penyebaran virus ini dan meyakinkan rakyat yang kerajaan dah bertindak.